Baru-baru ini, negara China telah mendesak Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk bertindak ke atas konflik Israel-Hamas. Ini kerana China telah menyeru agar membolehkan akses bantuan kemanusiaan dan perlindungan orang awam. Bukan itu sahaja, negara China juga telah menggesa untuk menghentikan serangan dan memberikan kemerdekaan terhadap rakyat Palestin. Menurut satu kenyataan media, bantahan global terhadap Israel semakin memuncak berhubung krisis kemanusiaan yang semakin teruk dan angka kematian orang awam yang semakin meningkat di Gaza. Oleh sebab itu, China antara negara yang mendesak tindakan PBB ke atas Israel di Gaza. Selain itu, dalam kenyataan Kementerian Luar China, pihaknya prihatin terhadap keganasan itu dan menyeru semua pihak yang berkenaan supaya bertenang dan menahan diri, menghentikan tembakan serta-merta, melindungi orang awam dan mencegah memburukkan lagi keadaan. Negara China juga menggesa penubuhan negara Palestin yang merdeka disegerakan lagi menamatkan keganasan. Malah, negara China juga akan melakukan yang terbaik untuk menyokong usaha yang kondusif untuk keamanan rakyat Palestin. Ini kerana menurut Kementerian Kesihatan Gaza, lebih 5,000 penduduk Palestin terbunuh di seluruh semenanjung Gaza yang kebanyakannya orang awam. Terdahulu, China, New Zealand dan Australia sebulat suara menggesa supaya keganasan antara Israel dan Palestin dihentikan. Ini termasuklah menghentikan tindakan yang boleh mencetuskan lagi konflik dan sebaliknya mencari jalan bagi meredakan ketegangan. Melihat kepada usaha negara China ini, maka tidak heranlah bagaimana negara China mampu menjadi sebuah negara yang disanjung tinggi. Ini sekaligus memberi penghormatan kepada negara China atas usaha yang dilakukan oleh negara China untuk menjaga negara-negara yang kurang membangun. China inspirasi dunia. Channel China Kini ini akan memaparkan info-info berkaitan pembangunan, ekonomi, sukan, pelancongan, kecanggihan sains dan teknologi yang terdapat di negara China. Untuk berkongsian lebih banyak info menarik, jom subscribe channel China Kini ini. China, inspirasi dunia.